Black box music, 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 music. Oi, botol ni apa? Pakai aku lah. Tak, botol ni boleh recycle lah. Boleh buat apa sih? Boleh buat tempat tanam pokok, boleh isi balik saya, boleh botol baru. Haa lah. Ya, sorry aku tak tahu. Terima kasih lah for information Hello Faris, asal muka murung je? Buat aku Melayu. Asal bukan lain? Aku nak siram. Banyak kerja sekolah. Oh. Kau usah bajak kau. Weh. Haa, kenapa? Kau boleh tolong aku tak? Tolong apa? Nanti lepas makan kau ikut aku. Okay, makan dah. Jom lah. Jom lah. Saya dah, aku keluar dulu tau. Kau boleh tolong dia. Pokok dia layu sebab dia tak sempat nak siramkan masa hari sekolahan. Kau ada idea? Aku ada idea.